je yang baru hantarkan video pula, kerja dekat saya. You want to Susah miss. Susah sikit je. Okay, it's okay, tak apa. Kita pergi chapter 10, kita recap baliklah apa yang kita dah belajar dalam chapter 10 ni. Basically application, okay. Application maksudnya real life problem lah. Macam saya cakap, kalau kamu tak pandai membaca untuk chapter 10 ni, susahlah untuk kamu faham macam mana nak buat, okay. Just basically this problem solving je. Kamu kena tahu apa yang dia tanya, kamu kena tahu apa yang dia bagi. Okay, so before we go to rate of change, kita tengok dulu soalan optimization ni. Okay, before that macam mana kita nak bezakan optimization dengan rate of change. Okay, kalau dia tanya soalan rate of change, biasanya dia akan bagi rate dekat kamu. Dia akan sebutlah rate, contoh kat sini. Dia kata melts at a rate of 9.72 cm3 per minute. Okay, kalau kamu tengok dia punya unit pun, kita dah tahu dah itu soalan rate of change. Okay, kalau kita tengok macam soalan ni, dia just bagi volume of the cylinder is 192. Okay, tak ada mention langsung pasal rate dekat sini. So this is optimization question. Okay, optimization ada 4 steps. Okay, kita tengok, kita buat soalan ni dulu. Alright, ada yang dah buat soalan ni? Soalan last class. Ada yang dah buat ke? Sudah miss. Okay, good. So a solid that consists of cylinder is surmounted by hemisphere. Okay, macam saya cakap, which is kita ada cylinder. Always draw your diagram. Okay, apa yang dia bagi tahu kat kita drawkan supaya kamu nampak apa sebenarnya yang terjadi. Okay, so we have a cylinder surmounted by a hemisphere. Okay, surmounted tu diletakkan dekat atas lah. Hemisphere ialah separuh daripada sphere. So kita ada hemisphere dekat atas ni. Hemisphere. Kenapa dia tak nak bekerjasama dengan saya? Anggap je lah dia macam hemisphere dekat situ. Okay, which is kat sini ialah hemisphere lah sebenarnya. Okay, lain pula bentuk dia, tak apalah. Okay, so the second sentence kat sini dia kata the volume of the cylinder is 192 pi. Okay, so sekarang dalam konsep soalan ni kita ada sphere, kita ada hemisphere, kita ada cylinder. So what is given to us is volume of cylinder is equals to 192 pi. Okay, so first step yang kita tahu, bila soalan bagi kita volume, maksudnya kita kena ada formula of volume of that solid lah. So volume of cylinder kita berapa? Apa formula volume cylinder kita? Pi r square h. Okay, pi r square h. Okay, so pi r square h, which is we have the volume of the cylinder which is 192 pi. Okay, biar sahaja. Ini ialah datang daripada soalan. Step yang pertama datang daripada soalan kita. Okay, it can be volume, it can be area, boleh jadi Pythagoras Theorem, anything. So from the question given, apa yang kita ada, apa info yang kita ada. So the first question kat sini dia kata show that the surface area is this one here. So we want to find the surface area. So to our second step, we have to find our surface area of the solid. Okay, the surface area of the solid. So now kita cakap pasal cylinder dekat sini. Area of cylinder ialah 2 pi r square plus 2 pi r h. Area of sphere ialah, apa area of sphere? 4 pi r square. Alright. Okay, thank you. 4 pi r square. Okay, but when we have two combined solid, kamu kena make sure kamu faham betul-betul lah. And kita tengah buat area pula tu. So now, the sphere, the hemisphere, nama pun hemisphere, separuh daripada sphere. So apa akan jadi dekat kita punya area? Over 2. Okay, bahagi 2. So 4 pi r square divided by 2, we will have 2 pi r square. Okay, plus with the surface area of the cylinder. So now the surface area for the cylinder is 2 pi r square plus 2 pi r h. 2 pi r square tu sebenarnya represent
bulatan yang di atas dengan bulatan yang di bawah. Okay, we know that the area of circle is pi r square. So kita ada dua circle, maksudnya 2 pi r square lah. Okay, 2 pi r h pula represent yang dikelilingkan tu. So now, bila kita dah kira sphere kita yang diletakkan ke atas, yang atas ni perlu kira lagi tak? Silinder yang atas ni perlu kira lagi tak? Yang circle dekat atas ni? Tak. Tak perlu kira. Okay, tak perlu Tidak. kira. Surface area ialah apa yang berada dekat luar sahaja. So bila kita dah letak hemisphere dekat atas ni, tak perlulah kira yang itu. So what happen here is 2 pi r square ni pun kita kena bahagi 2. So that will be pi r square plus 2 pi r h. Okay, ini macam biasa keliling dia. 2 pi r square ialah atas dengan bawah. Sin atas ni dah letak hemisphere, so kita akan letak yang bawah je lah. Okay, so this is for your hemisphere. This is for your cylinder. Okay, so now what we are going to do is we are going to simplify. So 2 pi r square dengan pi r square tu boleh tambahkan. So we will have 3 pi r square plus 2 pi r h. Okay, so this is your A. Okay, the next step, apa yang kita kena buat? Apa yang kita kena buat? Tukar to H. Betul. Third step, kamu tahu kamu kena cari dA over dr ataupun dH kat sini. So this one here, second step, make sure mesti kena dalam single variable. Okay, kat sini kamu ada H, kamu ada R. So tak boleh nak differentiatekan. So we are back to step 1. Kita nak jadikan H subjek ataupun R sebagai subjek. R subjek atau H sebagai H sebagai H. subjek. Okay, sebenarnya R boleh, H pun boleh. Tapi kalau kita tengok dekat soalan ni suruh show. Dia show in terms of R dekat sini. So we are going to make this in terms of R jugalah. Maksudnya kita akan jadikan H sebagai subjek. So 192 over R square kat sini. Sebab pi dengan pi cancel. And then we are going to substitute into here to 3 pi R square plus 2 pi R 192 over R square. Simplify, we are going to get 3 pi R square plus 2 times 192 dapat berapa? Sini boleh cancel. 384. Alright, thank you. 384 pi over R. So back to the question, yes, kita dah dapat apa yang kita ada kat sini. So this is our A. Okay, should. So senang je sebenarnya, first step dengan second step ni senang je. First ialah apa yang dia bagi kat kamu, second apa yang kamu nak cari. Okay, balik semula ke step yang pertama, kita minta tolong dia. Okay, so now, second question, B, find the minimum value of the total surface area. Step ketiga, step yang keempat. Which is step yang ketiga, we are going to differentiate this one here. Okay, so third step is we are going to differentiate A with respect to R. So dA over dr is equals to 3 pi R square. Kita differentiate, dia akan jadi 6 pi R. Ingat pi itu ialah constant. So 6. Kenapa bila saya live jadi macam ni? Equals to, sekarang dia tak nak keluar pula. 6 pi R minus 384 pi over R square. Saya harap semua orang boleh differentiate fraction macam ni Semua orang tak ada masalah untuk differentiate fraction. So kita tahu kita akan jadikan dA over dr kita equals to 0 to find R. So that will be 6 pi R minus 384 pi over R square equals to 0. Okay, tolong cari R kamu berapa? R cube berapa? (64) kan, Miss? 64, betul? So R cube is equals to 64, R is equals to 4.
Okay, settle dah sebenarnya. Okay, the next step tu ialah apa yang kamu ada. Sekarang kamu ada R, sebenarnya kamu dah boleh cari area dia. Okay, fourth step tu to find second derivative tu ialah untuk verify kan either dia ialah minimum atau maximum. Okay, so kamu kena tahulah step tu macam mana nak determinekan dia minimum atau maximum. Tapi since kita jawab soalan objektif tak payah show kan pun tak apa. Okay, so now the question here want to find the total surface area of the solid. Okay, kalau kamu nak guna formula yang ini, kamu kena cari H dia. Okay, tapi kita nak senangkan kerja kita. Soalan tak suruh cari H pun. So kita guna je lah apa yang kita ada kat sini. So we will have A equals to 3 pi 4 square plus 384 pi over 4, which is what's the answer here? Apa area minimum kamu? One four four pi. Alright, thank you. 144 pi centimeter square. Okay. Kalau nak kira 144 times pi terus dalam point pun tak ada masalah, boleh juga. Tapi kamu kena make sure tahu 144 pi sebab sometimes jawapan A, B, C, D dah akan bagi dalam bentuk 144 pi. Okay. So untuk yang kalkulator hitam tu, kalau A, B, C, D, the choice of answers kat situ dalam bentuk in terms of pi, kamu keluarkan je pi ni. Okay, keluarkan yang pi. Kira je 3 times 4 square plus 384 over 4. Okay, tak payah kira sekali pi dekat situ. Alright. So yang third step kamu boleh buat sendiri, fourth step tu kamu boleh buat sendirilah nak cari second derivative tu. Simple je sebenarnya, tak susah pun as long as ini kamu kena tahu. Okay, first step ni kamu kena tahu. Okay. Alright. So kita pergi kepada rate of change. Okay, bila kita cakap pasal rate of change, apa benda penting yang kamu kena tahu ialah chain rule kita. Okay, chain rule kita. Kita tahu kita ada chain rule, contoh saya ambil dv over dt equals to dv over something darab something over dt. Okay, so apa yang jadi dekat sini ialah apa yang kita nak cari sebenarnya. Let's say the question said find the rate of change of the radius. Kat sini akan jadi dr, kat sini akan jadi dr. Okay. Let's say the question said find the rate of change of the water level. Water level tu ialah height. So kat sini akan jadi dh, kat sini akan jadi dh. Okay. So let's say the question said find the rate of change of the length of the box. Okay. The width of the box ke length ke. Sini akan jadi dx, sini akan jadi dx. Depends on the question. But basic thing kat sini ialah basic formula kita ialah chain rule kita. Okay. So now ni ialah soalan yang paling basic sekali A block of ice in the form of cube with side x centimeter. So we have x centimeter here, x here, x here. Okay. Melt at a rate of 9.72 centimeter cube per minute. 9.72 tu 72 tu apa? dv dt. dv dt. dv over dt equals to 9.72. Apa yang saya tertinggal dekat sini? Negative. Since dia kata melt. Okay, ini very important lah. Kalau kita cakap pasal rate of change, kalau benda-benda yang negatif, melt ke, reduce ke, leaks ke, semua tu mesti kena letak negatif. In fact, bila kamu buat jawapan kamu pun, jawapan dia contoh dia kata find the rate of change of x at the instant when x equals to 12 cm. Maksudnya kita tahu rate of change of x tu makin berkurang. So jawapan kamu pun mesti kena ada negatif. Okay. So ataupun kalau kamu confuse apa benda sebenarnya yang dia bagi 9.72 ni apa, tengok je dekat dia punya unit. Centimeter cube ialah volume, per minute ialah time. That means that is dv over dt. Okay. So now we have find the rate of change of x at the instant. Okay, sampai sini je lah dulu. Find the rate of change of x. Dia nak cari apa? dx over dt. dt. Okay, dx over dt. Okay, so when x equals to 12 cm. Okay, macam saya cakap tadi, untuk rate of change, benda yang penting sekali ialah kita punya chain rule. So now we are going to write the chain rule first.
dv over dt equals to dv over, so sekarang kat sini kita nak tulis apa? dx. dx, yes, correct. X. Sebab kita nak cari dx over dt. So you need to have dx over dt. So here is dx, here is dx. Okay, so dv over dt we have given by the question here. Dx over dt, we wanted to find dx over dt. So dv over dx kat sini kita tak ada, tapi kita boleh cari daripada formula. Okay, itulah yang kamu kena keluarkan. So from the question, dia bagi tahu kita, dia tak bagi tahu kita apa-apa. So volume of the ice kat sini akan jadi berapa? Dia bagi tahu kita side dia ialah x. So volume dia ialah X. It's power of 3. yes, x power of 3. So we want to find dv over dx. That means differentiate v with respect to x. So we will have dv over dx equals to 3x square. Konsep yang sama macam optimization tadi. So kat sini sebenarnya kena single variable lah. Okay, bila kita buat soalan box macam ni, soalan yang sama side dekat sini, dah single variable, tak ada masalah untuk kita. Senang je. So now we already have our dv over dx. And then our dv over dt given 9.72. dv over dx is 3x square darab dengan dx over dt yang kita nak cari. So masuk je dalam calculator dekat sini. Negative 9.72 divided by 3 dapat berapa? Negative 3.2. dalam fraction boleh? 9.72 divided by 3. Ke betul? 81.5. Oh, Alright, thank you. Thank you guys. Ya, kenapa dengan pen saya ni? 81 over 25x square. Okay, make sure letak dekat tempat yang betul Ini bahagi dengan 3x square. So x square kamu mesti dekat bawah juga. Okay, jangan substitutekan x yang kita ada dekat sini dekat soalan ni. Okay, jangan substitutekan ini dekat volume kita ini. Buat dulu chain rule kita, baru kita substitutekan any given values. Okay, so here we will have when x equals to 12, dx over dt equals to negative 81 over 25 12 square, which is we get negative berapa? 9 over 400. 9 over 400. Okay, 9 over 400. So the unit is centimeter per minute. Okay, centimeter per minute. Ataupun 0.0225 pun boleh, tak ada masalah, sama je. Okay, boleh juga. So that's it. Rate of change sebenarnya simple je. As long as kamu tahu kamu punya chain rule, senang. Okay, tak ada second derivative pun sebenarnya dekat rate of change. Ini ialah basic rate of change kita. Okay, so tapi soalan kadang-kadang tak adalah sesenang ini. Tapi ini saya cakap ialah basic. Kalau soalan keluar macam ni, saya harap kamu boleh buat lah. Okay, so let's go to the next question sebelum kita proceed dengan tutorial kita. Okay, boleh baca soalan dulu. Baca soalan and try lukis shape dia. Try cari apa yang dia nak, apa yang dia bagi, buat chain rule kamu. Saya bagi 2 minit untuk kamu berfikir.
Okay, so water is running out at a steady rate of 36 pi centimeter cube per second. So 36 pi ialah kamu punya dv over dt. yes, betul. dV over dt. Since dia kata dekat sini running. Dia tak cakap running out, saya terbaca running out. Okay, dia kata running. So positive lah. Equals to positive 36 pi. Okay. So into a right inverted circular cone with semi-vertical angle of 45 degree. Alright, so now we are going to draw. Sebab tu penting untuk kita draw. To chapter 10. Macam mana ni? So kita draw cone kita. So here is the cone. Okay, dia kata into a right inverted circular cone with semi-vertical angle of 45 degree. So from the center of the cone, okay, yang tengah-tengah tu sampai ke bawah ini, 45 degree tu duduk dekat mana? Saya ingat pula cone saya. Bawah. The whole thing ataupun separuh je? Separuh je. Betul, separuh je. 45 degree dekat sini. Okay, so itu 45 degree kita. Okay, so sekarang saya nak keluarkan dia. Saya tak nak tengok cone. Kita simplekan dia. Saya nak keluarkan dia menjadi triangle. Okay, menjadi triangle. So we know that here is 45 degree. Atas ni ialah kamu punya apa? Radius. Radius. Okay, radius kita. So yang tinggi tu ialah kita punya tinggi tu kita punya tinggi lah. Yang ni kita punya apa? Height. Height kita, h kita. Okay, from the cone kita keluarkan kita punya triangle kita. Which is kamu tahu bila kamu keluarkan triangle je, kamu akan deal dengan Pythagoras Theorem dekat sini. So the first thing that you have to do here is this one. From the question given, kita draw, kita kena keluarkan benda ni. Okay, now the first question. Find the rate of increasing in water depth. Kamu nak cari apa? dh over dt. Yes, dh over dt sama dengan berapa? When the water level ialah h lah, equals to 3 cm. So ini yang kita nak cari. Make sure you write apa yang kamu nak cari. Okay, apa yang dia bagi, apa yang kita nak cari. So, macam saya cakap, rate of change sentiasa tulis kita punya chain rule dulu. So chain rule kita ialah dv over dt equals to dv over something darab something over dt. So apakah something kita ni? dh. dh. Okay, sebab kita nak cari dh kat sini. So here we put dh. Okay, so ini chain rule kita. dv over dt kita ada soalan bagi. dh over dt kita nak cari. So dv over dh dapat daripada formula. So daripada formula kita tulis juga dulu formula kita. V is equals to volume of cone ialah 1 over 3 Pi r square h. pi r square h. Okay, so macam saya cakap mesti kena jadikan dia dalam single variable. Kecuali kalau memang betul-betul tak boleh jadikan dalam single variable. Okay, selagi boleh kita buatlah since kita dah ada information daripada sini. Okay, apa yang kamu boleh buat dekat sini? Apa yang kamu belajar dalam trigonometry kamu? Apa yang kita boleh dapat dekat sini? Ada, okay, macam saya cakap tadi, kalau kita nampak triangle, mungkin kita akan guna Pythagoras Theorem. Okay, tapi isu dia sekarang kat sini, dia bagi kita angle. Pythagoras Theorem tak ada angle pun. Okay, dia bagi kita angle dekat sini. Apa kaitan antara angle ni dengan ini, dengan ini? Anyone boleh bagi tahu? Trigonometric. Trigonometric? Tangent. Trigonometric ratio kita, tangent. Which is kita tahu, tangent theta kat sini equals to R over h. Opposite over adjacent kat sini. So tangent theta kita tahu equals to opposite over adjacent. So we are going to have tangent 45. Kuning lah.
tangent 45 is equals to R over H. Tangent 45 sama dengan berapa? 1. 1 equals to R over H. Therefore, kita akan dapat R is equals to H lah. Okay. So now back to the question, kita nak cari dV over dH. Okay, kita nak cari dH over dt sepatutnya. Tapi kita perlukan dV over dH, which is we are going to get from the formula. So kita nak tukar R ke, kita nak tukar H in terms of R atau in terms of H? In terms of H. In terms of In H. terms Okay. of H. In terms of H. So kita tukarkan R kita menjadi H. So that will be H square H lah sebab R kita equals to H. So here we will have 1 over 3 pi H cube. Okay, so itulah volume kita. So kita, ya Allah. Okay, so kita nak cari dV over dH and then we are just going to differentiate this. dV over dH is equals to pi H square. Okay, so sub je lah balik dekat dalam kita punya chain rule. So dV over dt kita ada 36 pi, dV over dH kita ada pi H square darab dengan dH over dt yang kita nak cari. So dH over dt is equals to 36. Pi dengan pi boleh cancel, which is 36 over H square. So the question said H is equals to 3. So kita akan dapat 36 equals to 3 square. So 36 divided by 9 akan dapat 4. 4. okay. So apa unit dia? Centimeter per second. Centimeter per second. Okay, simple je sebenarnya. Nampak dia ada 3 step lah sebenarnya. First step ialah chain rule kita obviously. Okay, ataupun sebenarnya first step kita ialah apa yang kita cari daripada soalan kita. Okay, second step ialah formula kita. Third step ialah chain rule kita. Okay. Okay, so sekarang untuk soalan nombor 2. Find the time taken when the depth of the water is 18 cm. So ini lain sikit daripada apa yang kita dah buat sebelum ni. Okay, the time taken when the depth of the water is 18 cm. So for question 2, dia nak cari T when H is equals to 18. Okay, daripada mana kamu nak cari T kamu? Dari mana kamu nak cari T kamu? Okay, so apa yang kita boleh buat dekat sini? Okay, T, dt ni ialah T kita lah sebenarnya. Okay, which is dV over dt ni ialah V over T selepas didifferentiatekan. Okay, selepas didifferentiatekan. So apa yang kita ada sekarang ialah kita ada dV over dt equals to 36 pi. Ataupun kamu ada juga dH over dt equals to 4 cm per second. Okay, so kita ambil kita punya rate of change of the volume. Kita ada dV over dt equals to 36 pi. Which is sebenarnya kalau kita integratekan ini, okay, integratekan dV dan integratekan dt, kita akan dapat V over T. Which is the rate masih lagi sama 36 pi dekat sini. Okay. So dekat sini kamu dah dapat dah T kamu. Okay, kamu nampak T. Okay, instead of dt kita nak cari T sebenarnya. So apa yang kita perlukan ialah volume kita. Boleh tak kita cari volume? Boleh tak? Boleh kita cari volume kita. So from this one here, 1 over 3 pi H cube. Okay, 1 over 3 pi H cube. Ini yang kita nak gunakan. Dia dah bagi dah when H equals to 18. So V is equals to 1 over 3 pi H cube. So 1 over 3 pi 18 cube. Dapat berapa volume kamu? In terms of pi lah senang. So 1 over 3 multiply by 18 cube dapat berapa? 1944 pi. Alright, 1944 pi. So we have the volume and then just substitute here 1944 pi over time equals to 36 pi. Therefore we will get T is equals to berapa?
54. 54 second. Okay. So bila soalan suruh cari time, apa yang kamu kena buat? Basically ambillah dv over dt kamu, dv over dt ataupun dA over dt, which is apa yang diberi daripada soalan tu kita akan ambil and kita akan tukarkan, kita integrate lah, basically the basic je kita integrate kan. So dia akan jadi v over t. Okay, masih lagi sama nilai dia. And then we find our t from there. Okay, boleh? Faham ke? Boleh, Miss. Faham, Miss. So ini soalan yang maybe lain sikit lah daripada apa yang kita dah buat. Okay, tapi basic dia masih lagi sama, semua daripada chain rule kita. Okay, now we go to tutorial Yes, boleh. question. Soalan nombor 7, ini Aiman bagi. Terima kasih Aiman. Okay, a cylindrical container has one end open and the other end closed. Daripada first sentence ni, apa yang kamu tahu? Apa yang kamu boleh letak dalam kepala kamu? Apa maksud dia? Kalau yang ni open, yang ni close, apa akan jadi dekat area kita? Berkurang. Hanya satu pi r square sahaja. Betul, hanya satu pi r square. So ini ialah pi r square, ini ialah pi r square. Sebab tu area kita ialah 2 pi r square plus 2 pi r h. Since satu open, satu close, dia akan jadi 2 pi r h plus pi r square macam kita buat soalan tadi lah. Okay, so the question here said given the total surface area of the container is 300 pi. Okay, 300 pi. So kita ada. So ini ialah step yang pertama kita nak jadikan dia in terms of something. Okay, so kat sini Aiman jadikan H equals to H in terms of R. Sebab apa? Sebab dalam soalan A, dia bagi dia suruh show kat kita in terms of R. Okay, so show the total volume dekat sini. So volume untuk silinder ialah pi r square h. Volume untuk silinder tak kisah dia masih lagi sama walaupun satu end open, satu end close ke, dia punya tepi dia tak ada ke, volume dia masih lagi sama. Okay, dia tak berkurang pun volume dia. So now we just substitute what we have from here. H kita dekat dalam ni, kita akan dapat ini. Okay, now just basic mathematics, simplify kan, akan dapatlah jawapan dia. Okay. Sebenarnya soalan macam ni, soalan yang sangat membantu kamu sebenarnya sebab dia dah tunjuk, dia bagi kat kamu apa jawapan dia. Okay, very good question sebenarnya. Find the maximum volume of V. So just basic, kita cari first derivative kita, equalskan to 0, dapat R kita. Okay, dapat R, just substitutekan dalam volume kita, dalam formula volume. Okay, so jangan lupa, let's say the question said, verify that the volume is maximum. So kita akan cari second derivative kita lah. Akan cari second derivative kita. Saya pun tak tahu macam mana soalan nak keluar untuk second derivative ni. Tapi kalau dalam subjektif wajib kena tulis Okay. Boleh kan soalan nombor 7 ni? Saya rasa ini basic optimization. Boleh ke? Boleh, Miss. Boleh. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Okay. Now let's see question 9. Masih lagi daripada Aiman. Terima kasihlah Aiman. Sudi menemani saya. Okay. Soalan nombor 9 ni lain sikit daripada apa yang saya pernah cakap sebelum ni. Okay. A right circular cone is inscribed in a sphere. Okay. Cone dekat dalam sphere. So kita ada cone dekat dalam sphere kita. Okay. Mimi, Mike. Okay. With radius r and height of the cone is h centimeter. Okay, kejap bagi saya lukis dulu boleh? Saya nampak sikit. Tak membantu betul.
Okay, so kita ada cone dekat dalam sphere. Alright, so make sure ini kamu tahu kalau dia cakap radius inscribed in a sphere with radius r. Inscribed in a sphere with radius r. Okay, and height of the cone is h centimeter. So kat sini dia kata radius r dia ialah radius sphere. R ialah radius sphere. So let's say kita letak R besar ialah radius cone kita. Okay, R kecil ialah radius sphere, R besar ialah radius cone kita. So tengok dekat sini dia kata volume of cone semua R kecil. Okay, which is in terms of radius of the sphere lah. Okay, basic kamu kena tahu kalau kita cerita pasal sphere, daripada center of the sphere ke mana-mana to the circumference ialah radius kita. Okay, which means daripada sini ke sini pun ialah radius sphere kita. Okay, nampak ni daripada sini ke sini pun ialah kita punya radius kita. Okay, so kat sini kita keluarkan triangle kita. Okay, kita keluarkan triangle kita. So daripada sini ke sini ialah radius sphere kita, which is R kecil kita. Okay, from here to here is R kecil. Okay, so ini ialah R. And then daripada sini ke sini ialah apa? R besar. R besar, radius cone kita. Okay, R besar. So ini ialah R besar kita. Okay, so ini apa yang dia bagi kat kita? Height of the cone is h centimeter. Height of the cone is h centimeter. Okay, ini ialah center of cone kamu, which means dekat sini berapa? 1/2 H H. over 2. Sorry, bukan. Sekejap, Bukan, dia bukan center of the cone kita. Daripada sini ke sini, dari sini ke sini pun ialah apa? Daripada center ke sini, Small r. Kecil. R kecil. Okay, ini ialah daripada center sphere kita. Ini yang putih ni ialah center sphere kita. Daripada center sphere kita ke hujung circumference kita masih lagi R kecil kita. Which means height dekat sini apa? H tolak R. H tolak R. Okay, H tolak R. Okay, kita tak boleh assume cone kita tu tengah-tengah dia center juga sebab tak boleh lah assume. Okay, sebab tak semestinya tengah-tengah cone ialah tengah-tengah sphere kita. Okay, so that's it. That's your triangle from the given diagram. Okay, bukan given pun, kita yang lukis sendiri. Okay, kalau dia bagi kat kamu bertuah lah. Okay, so straight away we know that we have to use Pythagoras Theorem. So apa yang Aiman buat dekat sini, dia nak volume of the cone 1/3 pi h square in terms of h dengan r. Okay, in terms of h dengan r, lain sikit kat sini. So ini ialah volume of cone kita 1/3 pi r square h. Ingat r kamu r besar. Okay, radius of cone kita ialah r besar. So what we can do here is we are going to make r besar sebagai subjek. So we have r square plus h minus r square is equals to r kecil square. Okay, yang kat sini. So, and then kita jadikan r square besar kita sebagai subjek. We are going to substitute into this part here. Sampai kita dapat apa yang soalan nak lah. Okay, just expand je lah kat situ, tak ada masalah. Okay, boleh faham ke? Ini ialah soalan optimization Boleh ke kat sini? Boleh, Miss. Boleh, Miss. Boleh, Miss. Okay, alright. So next question ialah soalan B. The maximum volume of the cone is 8/27 times the volume of the sphere. Okay, so apa yang kita nak buat dekat sini? Okay, apa yang dia cakap ialah maximum volume of cone is equals to 8/27 volume of sphere. Alright, so itu yang kita ada.
So apa yang kita dapat daripada volume tadi ialah V equals to 1/3 pi H square 2R minus H. Okay, so itu yang kita ada daripada kita, itu yang dah di-showkan daripada soalan 1. Okay, so sekarang optimization, balik semula lah kepada kita punya 4 step tu. Apa yang kita nak cari sekarang ialah H kita. Okay, kita nak cari H supaya kita boleh cari volume kita. Okay, supaya kita boleh cari volume kita. Kamu jangan risau dulu pasal volume cone ke volume silinder, kita fokus kepada volume silinder kita dulu. Okay, sorry, volume cone kita. Mana ada silinder dekat sini? Volume cone dengan volume sphere. Kita fokus dekat volume cone kita dulu yang kita dah cari. So now we are going to differentiate this with respect to H ataupun R. Okay, macam kita buat sebelum ni dekat second step kita, kita akan jadikan ini sebagai single variable. Okay, kita akan jadikan ini sebagai single variable. Tapi the problem now is kita tak ada pun single variable, which is from the given here, the given diagram here, kita ada 3 variable. R besar, R kecil, H kita. Okay? So nak tak nak kamu kena proceed juga untuk buat benda ni. So here, kita sebenarnya ada volume of cone kita 1/3, saya simplifykan dulu. 2 H square R minus H cube. Okay? Kita expandkan. So kita akan differentiatekan volume of cone kita with respect to H. Okay, with respect to H. So 1/3 pi ialah constant kita. 2H square R. Okay, so sekarang R kamu kena considerkan dia sebagai constant. Kenapa saya cakap dia constant? Kenapa R kamu constant dekat sini? R ialah radius of cone kita. Radius of cone kita constant dekat sini. Kenapa dia constant? Bukan, R kita ialah radius of sphere. Okay, kejap Saya pula confused sekejap. Okay, so kita nak cari volume of cone kita. So dekat sini kita kena consider radius of the sphere kita sebagai constant. Okay, so maksudnya bila dia constant, bila R kamu ni constant, kalau kita differentiate 2H square R, dia akan still jadi 4H R lah. R kita tu constant, radius of cone kita, radius of sphere kita constant. So here will be 3H square dekat sini. Okay, so macam biasa kita akan cari H kita by letting dV over dH kita equals to 0. So therefore you will have 1/3 pi 4HR minus 3H square equals to 0. Okay, so 1/3 pi boleh bawa pergi sebelah and then kita ada 4HR minus 3H square equals to 0. Dapat H kamu sama dengan berapa dekat sini? Kalau kita factorizekan H, kita akan dapat 4R minus 3RH equals to 0. So H kita akan equals to 0, the other H kita akan equals to berapa? Sorry, 4/3. Sini tak ada R silap. 3H square je. 3H square. So 4R minus 3H equals to 0. So 4R equals to 3H. So H kita akan jadi 4R over 3. Okay, betul? Boleh ke semua orang bersama saya ke? Sorry, confused. Boleh, Miss. Boleh? Boleh, Miss. Bersama, Miss. Okay. So now,
obviously H kamu takkan jadi zero lah. Okay, so kita takkan tengok pun H equals to 0. So the constant here ialah H kita equals to 4R over 3. So volume of cone kita, here is the volume of cone equals to 8 over 27 volume of sphere. Ini yang soalan suruh kita buat. So now we are going to find volume of cone, which is we have a volume of cone from here. Okay, ataupun yang atas ni. So we just are going to substitute H into the formula of the volume. So that will be 1 over 3 pi 4R over 3 square 2R minus 4R over 3. Okay, so kita akan dapatkan volume of cone kita in terms of R, which is boleh kira kan kat sini. In terms of R dengan pi. Dapat berapa? Boleh ke? 1 over 3, 4 over 3 square 2R minus 2 hilang. 1 over 3, 4 over 3 square, 2 minus 4 over 3. Okay, semua in terms of R. So kita boleh abaikan dulu R kita. Dapat berapa kat situ? Okay ke kamu ni dapat ke tak? 1 over 3 pi 4 over 3 square is 16 over 9 square 16 over 9 R square 2R minus 4 over 3I boleh tolak tak? Oh, 2 over 3R dekat situ. So what's the answer here? Ada orang dapat tak? 2 over 18 R cube. 81 pi R Cube. cube. Okay, pi R cube. Okay, so that's the answer for volume of cone kita. Okay, so now balik kepada kita punya ini kita nak show kan. So kita ada volume of cone is equals to 8 over 27 volume of sphere. Okay, kita boleh abaikan dulu volume of sphere dekat situ. So let's say we will have volume of cone over volume of sphere. Okay, kita nak cari ratio dia dekat situ. So volume of cone we have 32 over 81 pi R cube over volume of sphere kita. Apa volume of sphere? Formula for volume of sphere kita. 4 over 3 pi R cube. 4 over 3 pi R cube, which is here we can cancel out pi R cube. So 31 over 81 divided by 4 over 3 dapat berapa? 8 over Miss, 27. 8 over 27. 8 over 27. Okay, kenapa ada salah ke? Miss, betul juga. Okay, 8 over 27, which is ratio yang kita dapat dekat sini lah. Okay, so volume of cone is equals to 8 over 27 volume of sphere kita. Okay, that's it. Susah sikit lah soalan ni, confuse sikit. Sebab kamu, kalau saya rasa semua orang, kalau kamu buat, kamu boleh buat sampai sini lah. Kamu boleh buat kat sampai sini. Sampai kat sini mungkin kamu akan confuse sikit sebab kita ada dua variable. Okay, kamu ada H dengan R. So what we have to do here is we have to assume that your R is constant. Sebab apa constant? Kita cari volume of cone kita kat sini. Okay, kita nak cari volume of cone kita kat sini. So kita kena consider volume of R kat sini tak ada kaitan langsung dengan volume of cone kamu. Okay, kamu tengah cari volume of cone. Okay,
apa kaitan R ni? Tak ada kaitan apa-apa pun. Okay, tak ada kaitan. Volume R radius of sphere kamu ni tak ada kaitan pun untuk cari volume of cone kita. Sebab tu kita considerkan dia sebagai constant dekat situ. Okay. Boleh faham ke? Faham, Miss. Boleh, Miss. Alright. So, soalan-soalan yang seterusnya ni saya akan bincang next week juga. Okay, saya nak bincangkan sikit lah ni. So ini daripada siapa tadi Mazli ni kan? Okay, so ini ialah soalan critical values dengan extremum value. Okay, daripada exit ticket yang kamu bagi, adalah beberapa orang differentiate 3 to the power of 2x. Macam mana nak differentiate ni? Apa yang kita kena buat dulu? First step kita kena buat apa? Salin balik. Miss. Salin balik. Lepas tu? Differentiate power. Differentiate power. Lepas tu? Ada lagi lepas tu ke? Lawan 3. Laundry. 3. Okay. 3 step sebenarnya. Differentiate exponent pun sebenarnya ada 3 step. Okay. Salin balik. Differentiate power. Ada ln E dekat sini. Ln E kita tahu sama dengan 1 sebab tu kita abaikan dia selalunya. Tapi still ada 3 step dekat sini. Okay. Concern saya bukan kat sini sebenarnya. Yang ni saya rasa ramai je boleh jawab. Yang saya tak faham kenapa dia boleh jadi 6 2x ln 3. Boleh ke? Boleh tak? Tak boleh, tak boleh. Boleh ke? Nak Tak darab boleh. Tidak, Miss. Tak boleh. 3 ni ialah bukan constant. 3 ni ialah eksponen. Okay? Ini ialah x. Contoh kamu bayangkan dia sebagai eksponen 2x dekat sini. Ada tak kita darab 2 dengan e? Tak ada. Okay, kita letakkan dia sebagai 2e 2x. Ini ialah constant kamu. Okay, so ini salah. Ini siapa yang buat ni tolong pergi balik kepada chapter 1 buat revision balik betul-betul. Okay, siapa yang buat ni tolonglah check balik. Kamu punya basic apa kita panggil benda ni? Indices kamu. Okay, so jangan buat silap macam ni. Ini ialah silap-silap yang tak patut dibuat pun. Okay, let's go quickly. Question 18 dekat sini. So, find the critical number. Apa-apa pun basically ialah first derivative kamu lah. Tak kisahlah guna quotient rule ke, product rule ke, chain rule ke. Yang penting kamu tahu macam mana nak cari first derivative kita. Okay. So sebenarnya jawapan dia tak penting. Yang penting ialah kamu tahu cari critical point kita. So equalskan ni to 0. Kenapalah ramai suka tak buat line dekat sini. Kamu ni. Okay. So equalskan to 0 which is we get the answer. Okay, to find critical point there are 2 methods which is f prime x equals to 0 and f prime x is undefined. But for this question here you have x square plus 9 square which is kalau kita cakap f prime x is undefined, ini akan equals to 0. Saya tak dapat jawapan. Which is sebab kamu dapat x square plus 9 equals to 0, kamu dapat x square equals to negative 9. Okay. Which is kalau kita letak square root negative 9 masih lagi tak dapat jawapan. So itu bukan critical number kamu, abaikan dia sahaja. So kita fokus dekat 2 value ni lah. Okay, so kita ada critical number, substitute balik dalam original function kita dapat critical points kita. So saya harap untuk soalan ni kalau keluar semua orang boleh dapat jawab dengan betul. Okay, tolong jangan buat silly mistake. Kamu practice lah banyak-banyak kali dekat soalan ni sebab tak susah pun. Okay, ini ialah markah free lah untuk kamu. Okay, for the next question, dia kata find the coordinates of the local extrema. So basically dia suruh cari maximum dengan minimum value lah. Sorry, maximum dengan minimum point kita. So apa yang kita boleh buat dekat sini, kalau kamu tengok, ini ialah first derivative kita. Ini ialah first derivative kita, f prime x kita. There are 2 methods untuk cari extremum point kita. First derivative, second derivative. Kalau kamu guna second derivative, kamu kena guna quotient rule lagi sekali. Okay, kamu kena guna quotient rule yang panjang. Okay. Memang saya cakap kadang-kadang second derivative lagi senang. Tapi kadang-kadang second derivative susah juga. So, instead of kamu buat panjang-panjang cari quotient rule lepas tu salah, tak payahlah susah, kita buat table je. Okay. Table ni sebenarnya senang je. Senang je. Kamu mungkin nampak susah sebab kena lukis table. Okay. So, dekat table ni sebenarnya kita just focus on the value of x kita kat sini je. 3/2 dengan negatif 6.
Okay, so here is 3/2, this is -6. So kalau kita lukis kat sini, sini ialah maksimum, sini ialah minimum, which is -6 ialah maksimum, 3/2 ialah minimum. Okay, so kamu kena decide sendirilah. Kalau soalan kamu tu just guna power rule, yes, it is easier to use second derivative test. Okay, tapi kalau soalan kamu tu panjang, first derivative yang kamu dapat tu panjang, quotient rule, nak kena buat quotient rule lagi, elakkan guna second derivative. Kita just use first derivative test sahaja. Faham? Boleh? Faham, Miss. Okay, so last question, saya go quickly. Kejap Saya nak terangkan sikit 29. This is a good question sebenarnya, soalan 29 ni. Ini Daniel share dengan kita. 29A, okay. Tak apa, 29B nanti saya sambung. A cylindrical container, kenapa hilang? Kamu tak nampak ke saya punya ni? Tak ada. Dah nampak, Miss. Tak nampak. Last question, saya ambil beberapa minit daripada kamu. Arif, Mike. Okay, ni Daniel share dengan kita. Soalan A. Okay, a cylindrical container of volume 128 pi is to be constructed with the same material for the top, bottom and side. Find the dimension. Okay, bila soalan cakap pasal dimension, yes, kita cerita pasal area. Tapi sebenarnya dimension ialah nilai R kamu, H kamu, side, length, width, itu ialah dimension sebenarnya. Okay, tapi dia masih lagi di-consider sebagai area lah. So basic, soalan bagi 128 pi, volume dekat kita tulislah dulu. Okay, 128 pi. Okay, nak jadikan apa subjek bergantung dengan apa yang kita nak cari. So since the question said find the dimension, we are going to use formula of the area. So area kita, area of cone kita. So sebenarnya nak cari in terms of H ataupun in terms of T tak ada masalah sebab kat sini dia tak cakap apa-apa. Okay, so nak senangkan kerja kita, so kat sini Daniel guna R square sebagai subjek. Boleh juga. Nak guna H sebagai subjek pun tak ada masalah. Okay, so substitutekan. Dah berhenti sampai situ pun tak ada masalah dah sebenarnya. And then just cari first derivative kita, equalskan to 0. Kamu akan dapat R kamu. Okay. Second derivative ialah untuk make sure yang betul tak nilai R kamu tu ialah minimum sebab dia kata that will minimize the amount of the material needed. Okay. And then here is the answer. Answer kita ialah kena carilah nilai R dengan nilai H. Okay, kalau soalan suruh cari volume sahaja, kamu boleh terus substitutekan dia. Kalau soalan tu suruh cari area sahaja, kamu boleh terus substitutekan kat sini. Okay, but since the question said dimension, you need to have your R and your H together. Okay, when R is equals to 4, H equals to 8. Okay, so ini ialah soalan optimization yang tak patut salah pun. Okay, basic sahaja. Soalan B, nampak dalam satu soalan, akan keluar optimization dengan rate of change dekat sini. Apa yang kamu rasa kamu kena buat untuk soalan B ni? Apa kamu rasa kamu kena buat untuk soalan B? Apa chain rule kita kat sini? Divinity. dV dt equals to dV darab dengan dt. Apa yang kita nak cari di tengah-tengah tu? DH. DH. Rate of change of height. Itu yang kita nak cari. So chain rule kita mesti letak DH lah. Okay, so ini chain rule yang kita perlukan. So given from the question, rate of apa ni? Ini apa ni? dV dt. dV over dt is equals to 3/20. Gravel is poured onto. Okay, so tak ada yang keluar, so positif lah. Okay, kamu sebenarnya tak payah baca pun tahu. Ini kalau kita tengok unit pun kita tahu apa sebenarnya yang dia bagi.
So we have here, we want to find this. So this one is from the formula. So volume of cone ialah V equals to 1 over 3 pi r square H. Okay, mesti kena dalam single variable. Okay, mesti kena dalam single variable. So, how are we going to make this as a single variable? Kita baru buat tadi. Use Pythagoras Theorem. Bukan Pythagoras. Trigonometric ratio kita lah. Sini berapa sebenarnya? 30. 30. Okay, 30. This is your R. This is your R. So we will have tangent 30 equals to H over R ke R over H? R over H. R over H. Jangan salah pula. Tangent 30 equals to berapa? square root 3 over Square root 3. 3 over 3. Square root 3 over 3. R over H. So we want to find dH over dt. That means kita nak cari dV over dH. Therefore the formula must be in terms of H. So kita akan jadikan R sebagai subject. So R is equals to square root 3 over 3 H. So here will be 1 over 3 pi square root 3 over 3 H square H. Okay. Berapa sini? Pi H cube over 1 over 9. 1 over 9. Okay. Okay, so kita dah ada volume in terms of H. Definitely can find dV over dH. We can find our dV over dH, then straight away sub into this. And then kita dapatlah dH over dt kita berapa. Okay. But the question given here, kita buat je logik sikit. dV over dt ialah 3 over 20. Here is pi, berapa sini? dV over dH kamu berapa? 3 over 9 is 3. 1 over 3. So pi h square over 3 times dH over dt. So therefore we will have dH over dt equals to 9 over 20 pi 20 by H. square. Okay, betul ke ni? Betul? So, Okay, tapi dekat sini instead of bagi H, selalu kita dapat H, okay? Straight away kita terus substitute kan. Tapi sekarang dalam soalan ni, instead of bagi H, dia bagi kita T equals to 10 minutes. Okay, macam mana nak buat? Tadi baru buat. integrate. Daripada dV over dt kita. Okay, so we have our dV over dt equals to 3 over 20. Kamu tak payah susah-susah fikir nak integrate tau. Tukar je dV over dt kamu tu jadi V over T. Tukar je jadi dV over dt jadi V over T. 3 over 20. Okay. So V kita ialah kita ada nilai T kan, dia bagi T kita ialah 10 minutes. Dia bagi T kita ialah 10 minutes. So therefore we can have V over 10 equals to 3 over 20. So we have V equals to 3 over 2. Okay. Masih lagi tak dapat H, kita baru ada nilai V. So macam mana nak cari nilai H kita? Sub in V dalam tadi Ya. volume. Okay, substitutekan V dekat dalam formula ni. Okay, which means kita akan substitutekan V dekat dalam sini, 3 over 2, kamu akan dapat nilai H, barulah kita boleh substitutekan dekat sini. Okay, boleh? Boleh, Miss. So, saya nak kamu cuba all the questions from chapter 10 tutorial ni next week ataupun saya akan buat video, depends lah, saya pun tak fikir lagi. Tolong buat kejap. Especially question 21. Question 21 dengan question 17 tak silap saya. Yes, question 21 dengan 17. Please try all these questions so that next week kita boleh discuss. So next week hari Isnin kita akan discuss chapter 10 tutorial dengan few extra questions and saya akan masuk lagi kepada chapter 9 sebab saya rasa masih lagi
ramai yang confused dengan differentiation. And jangan lupa submit your exit ticket 30, which is the last exit ticket kita. Ada 10 chapter, ada 30 exit ticket yang kamu dah buat. Congratulations and thank you so much kepada yang dah siap semua, yang hantar semua committed dengan kerja kamu. Saya sangat-sangat hargai kerja kamu. Saya harap kamu dapat apa yang kamu usahakan lah. Okay, apa yang kamu dah usahakan setimpal dengan apa yang kamu dapat untuk exam nanti. Okay, for those yang tak hantar, saya bersangka baik je lah kamu buat. Okay, saya doakan yang terbaik jugalah untuk kamu. So, itu sahaja untuk hari ni. We are going to proceed next week with revision week. So, soalan revision PSPM set 1 yang dah ikut format exam, objective question saya dah post dalam GC. So kamu boleh tengok dan try buat weekend ni. Kita akan discuss next week juga. Ada apa-apa soalan? Miss. Tiada? Okay, so tiada. Miss, Ya saya. kita ada PSPM Maths kan? Sepatutnya ada tapi saya pun tak tahu bila. Nanti saya akan confirmkan balik. Okay, saya akan confirm. Okay, Miss. Alright. So thank you so much guys. Happy revision. Bye-bye. Thank you. Thank you, Miss. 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 Bye, Miss.